doang nih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda sedang menonton 999. Beberapa rumah pangsa di sekitar Bukit Jalil dikesan menjadi port penagihan dadah, khususnya heroin dan syabu. Lebih membimbangkan apabila kediaman terbabit turut dihuni oleh kanak-kanak. Wartawan Tun Nizami Hashim menyertai operasi menggempur port penagihan terbabit bersama pasukan ibu pejabat polis daerah Ceras. Saksikan laporannya. Itu reaksi seorang lelaki yang cuba mengelak daripada menjalani pemeriksaan tubuh oleh pihak polis. Ekoran disyaki memiliki barang terlarang. Apa benda ni? Apa benda ni? Dalam poket kau tu? Apa benda ni? Bukan saya ni. Pasukan Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik, ibu pejabat polis daerah Ceras melancarkan op jihad dadah bersepadu di sebuah kawasan rumah pangsa di Bukit Jalil, Kuala Lumpur. Kita punya fokus adalah lebih kepada PPR Kampung Muhibah. Kita melayani aduan masyarakat setempat. Apa juga yang diorang ingin kita selesaikan, iaitu masalah diorang, kita kena selesaikan. Siap! Terima kasih semua. Tepat jam 10 malam, kami bergerak ke lokasi sasaran yang terletak kira-kira 6 km dari Balai Polis Bukit Jalil. Lima buah rumah diketuk dan diperiksa oleh pihak berkuasa kerana disyaki menjadi sarang penagihan dadah. Dan apa yang menyedihkan apabila rumah itu turut dihuni oleh anak-anak kecil yang dikhuatiri boleh menyaksikan tindakan mereka menghisap syabu dan heroin sekaligus mengikut tindakan mereka dan akan bergelar penagih dadah. Tindakan penghuni rumah berusia 38 tahun ini untuk bersembunyi daripada pihak polis gagal apabila dia bersama dua lagi rakannya ditahan dalam operasi tersebut. Berapa orang dalam rumah ni, bang? Tiga. Saya seorang dia orang datang lepak ni. Kau buat apa sini? Saya dah. Saya dah, saya jumpa sini. Yalah, apa bikin sini? You bukan orang rumah sini kan? Saya sini bang, tidur. Apa pasal? Saya tak ada. You rumah sini? Saya tak ada. You siapa sini? Bukan. Apa tu? Saya bukan. Tak ada. You apa isap? Saya tak ada. Penghuni rumah dipercayai menjadikan kediamannya sebagai port berhimpun bersama rakan-rakan untuk menghisap syabu secara beramai-ramai kerana peralatan mengambil barang terlarang itu ditemukan di dalam bilik ini. Ini barang dia. Mana kau punya barang ni? Jangan buat body checking. Apa sebab sembunyi belakang almari tadi? Takutlah, takut. Takut tak apa-apa? Takut memang tak bolehlah. Ya, ada buat salah ke tak? Ha? Ada. Ada hisap lah. Ada hisap lah. Hisap apa? Sabuah. Sementara itu, seorang lelaki berusia 35 tahun yang dipercayai berada di bawah pengaruh dadah juga ditahan apabila cuba bertindak agresif melawan pihak polis ketika pemeriksaan dilakukan di rumahnya. Buka pintu ni. Buka pintu, buka pintu. Hey, phone kau bagi aku. Bagi aku. Ha? Aku bagi. Tak, saya bukan nak call. Dah, bagilah aku pegang. Lagi kau menyampai ke semua orang. Dah tutup. Dah boleh.
Betullah, saya tak tahu apa salah saya, abang. Orang asyik kena dengan saya. Macam ni. Siapa kena dengan kau? Ha? Siapa kena dengan kau? Siapa kena dengan kau? Asyik saya duduk dalam, duduk dalam sebab orang. Asyik saya duduk dalam sebab orang. Jangan emosional, jangan agresif. Bukan emosional, abang. Kau kena je dia tadi. Bukan emosional. Kau kena kelam yang tengok. Kau nak kelas apa? Budak yang tangkap pun nak jual something lagi. Lain pula kisah lelaki warga emas ini yang cuba untuk meloloskan diri dengan berpura-pura keluar dari rumah, kononnya untuk membuang sampah. Bila dah sebab? Sebelum. Tentu lah, bang. Betul. Pemeriksaan lanjut di kediamannya menemukan kamera litar tertutup CCTV yang dipasang di hadapan rumah dipercayai untuk memantau kehadiran pihak berkuasa di kawasan ini. Oh, CCTV. Pandai kau Nah, saya pasang motor kat depan. Oh. Mana ada rekod apa? Tak rekod kan. Betul kau nak lari tadi. Tak, mana ada lagi kau. Pihak polis tidak menolak kemungkinan bahawa lelaki ini bertindak sebagai tokan. Ekoran penemuan beberapa peralatan disyaki digunakan untuk membungkus dadah seperti alat penimbang dan tiup penyedut minuman. Barang tak ada. Barang habis. Kau tolong. Tak ada. Saya memang tak ada. Tak ada, bang. Memang tak ada. Tentang tak? Abang nak geledah habis pun saya tak kisah. Ni packing, packing tolak ni. Tak ada. Ni ada packing ni. Kau packing ni, kau tolak ni. Gentle abang, gentle. Dulu ada. Sekarang tak ada lah. Ni, straw ni. Semua hisap ni. Apa, beli-beli hisap ni. Eh, mana boleh kau beli-beli hisap? Kalau hisap, plastik macam tu. Itu lama ni. Kita kena geledah ni. Dulu saya ambil, nak angkat seorang tak mampu kan. Kenapa kau simpan lagi benda ni bang? Kau buat lagi bang ni. Manakala, gelagat bapa kepada tiga orang anak ini yang berlega-lega di kaki lima rumah pada jam 12.30 malam mencurigakan pihak berkuasa. Soalan satu je. Ada barang salah tak kat rumah? Tak ada. Kau bila lunch tak? Tak ada lah. Tak ada yang kau kena kabut lari kenapa? Tak ada lah. Saya tengok apa je. Saya dah risau tak kau pukul. Tak ada mana nak pukul. Dah bawa ramai-ramai. Janganlah. Saya tengah pantai dah tengah tak bila. Ambil ponok lu. Tak ada lah. Bukannya ni. Ya Allah. Dia ada. Dia masuk. Ada apa benda ni? Apa benda ni? Bukan saya tadi. Dalam poket kau ni. Memang tapi kau nak aku keluarkan? Boleh kau mengaku benda? Bukan yang ni. Kau yang keluarkan dalam poket kau ni. Bukan je. Kita potong kau tadi. Dia tadi dalam orang ada. Apa benda tu? Ya, kalau ni kamu mesti baik. Kali itu dua ikat je baik. Lepas. Ayah apa lagi? Dalam rumah ada lagi tak? Tak ada apa. Bukanlah apa ni. Kak, bagi IC dia, Kak. Ya, kunci. Bagi IC dia. IC dia. Bagi IC dia. IC. Nak minta apa? Ikut tadi elok rumah. Kau pergi keluar. IC. Jangan. Jangan. Pergi berambut, Tuan. Jangan. Tuan, kita berangsur. Ekoran itu, dia bersama 36 mat gian yang lain ditahan untuk disiasat di bawah Akta Dadah Berbahaya 1952. Daripada kawan-kawan juga. Siapa nama dia, kawan? Budak luar lah. Dah berapa lama beli terlibat dengan pedagang dadah? Dah sebulan lebih lah. Sebulan lebih. Menurut Ketua Polis Daerah Ceras, ACP Zam Halim Jamaluddin, menerusi operasi ini, pihaknya berjaya merampas 6.13 gram heroin, 4.06 gram syabu, 98.25 gram ganja dan 2 liter air ketum.
Sebenarnya tujuan kita adalah memastikan bahawa kawasan Bukit Jalil ini secara spesifiknya bersih daripada elemen-elemen penagihan dadah ini, memandangkan seperti yang kita semua sedia maklum bahawa kawasan Bukit Jalil ini adalah satu kawasan yang terkenal kerana banyak menganjurkan aktiviti-aktiviti yang bertaraf kebangsaan mahupun antarabangsa. Jadi kita mahu kawasan ini mendapat satu imej yang bersih, yang bebas daripada masalah-masalah penagihan dadah sebegini. Tambah ACP Zam Halim, operasi di lokasi perumahan ini pernah dilakukan pada tahun lalu dengan penahanan 22 orang Mat Gian. Okay, saya melihat bahawa sememangnya terdapat penagih yang berulang di kawasan ini di sebalik kekerapan operasi kita yang sememangnya tinggi di kawasan ini. Ini mungkin disebabkan oleh kawasan ini merupakan satu kawasan yang padat. Kemungkinan percampuran di antara kawan-kawan yang mengakibatkan penagih-penagih ini yang sememangnya sebelum ini apabila ditahan mereka insaf tidak ingin melakukan lagi aktiviti penagihan dadah, tetapi kembali terjerumus ke lembah yang hina ini. Seperti yang kita semua sedia maklum, sekarang ini semakin ramai orang berhijrah ke bandar, dan apabila berhijrah ke bandar ini maka mereka akan menjalani satu kehidupan yang lebih mencabar dan kemungkinan akan terlibat dengan aspek-aspek yang negatif ataupun gejala-gejala yang negatif ini. Kesemua yang ditahan dibawa ke Ibu Pejabat Polis Daerah Ceras untuk tindakan lanjut. Operasi tamat pada jam 3 pagi. Laporan Tun Hizami Hashim, 999. Pembunuhan ini berkemungkinan disebabkan perasaan balas dendam lah, berada marah yang amat sangat. Penemuan mayat seorang lelaki terapung di belakang sebuah masjid sekitar Cyberjaya diklasifikasikan sebagai kes bunuh. Mangsa ditemukan dengan 5 kesan tetakan di kepala serta pergelangan tangan kiri yang hampir putus. Wartawan Adisha Khalil bertemu pemangku Ketua Polis Daerah Sepak, Superintendent Mat Nur Ehwan Muhammad, bagi mendapatkan perincian kes itu. Berkenaan dengan kes laporan perjumpaan mayat pada 11.92.2023 jam lebih kurang 22.15, di mana kita punya MERS 999, Balai Polis Cyberjaya telah terima satu panggilan telefon daripada satu orang awam, yang mana orang awam ni telah terlihat satu mayat yang terapung di sebuah tasik di belakang Masjid Raja Haji Fisabilillah Cyberjaya. Pemeriksaan lanjut di sekitar kawasan tanah lapang seluas 5 ekar di kawasan itu telah menjumpai sebuah kenderaan berwarna hitam terjunam ke dalam tasik. Merupakan lokasi seorang mayat telah ditemui bersebelahan sebuah kenderaan pacuan 4 roda miliknya, dan hasil siasatan awal mendapati mangsa telah dibunuh serta dijumpai kurang dari 24 jam daripada panggilan orang awam yang berada di lokasi kejadian. Saksi yang berada di lokasi kejadian turut mendakwa mayat tersebut masih berpakaian lengkap sewaktu berada di dalam tasik yang dikesan pada jarak kira-kira 3 meter. Berdasarkan hasil siasatan pihak Jabatan Siasatan Jenayah Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Sepang bersama pasukan forensik berjaya mengesan 5 kesan tetakan di kepala dan pergelangan tangan kiri mangsa hampir putus. Motif setakat ini kita masih dalam siasatan, di mana tangkapan yang dibuat masih dalam remand. Tapi apa yang kami dapati memang berkemungkinan disebabkan perasaan balas dendam lah, terhadap marah yang amat sangat masa kejadian. Kami percaya masa kejadian itulah. Kawasan tasik tersebut dipercayai terbuka kepada orang awam kerana ia merupakan lokasi tumpuan para pemancing.
Namun, mangsa dipercayai telah dibunuh di lokasi berbeza bagi mengaburi mata pihak berkuasa. Pembunuhan ini dipercayai berlaku di tempat lain. Di mana kejadian tempat bunuh ini adalah di sebuah ladang lembu. Berjarak lebih kurang 2 km dari tempat kejadian. Dalam tidur atas kursi, kalau tak sakit belakang. Memang tidur atas kursi di boleh ambil rekod. Ladang lembu ni pun dimiliki oleh mangsa ni lah. Dia di mana dia menternak lembu tenusu tempat ladang lembu tu. Mangsa yang berusia 43 tahun itu dipercayai telah diikat serta dibungkus dengan sehelai kain cadar sebelum mayatnya dicampak ke dalam tasik. Pihak polis turut menjumpai sebilah parang bersama pisau yang disyaki digunakan bagi membunuh mangsa. Penemuan bahan bukti tersebut telah membawa kepada penangkapan 3 orang lelaki berusia lingkungan 23 hingga 54 tahun, manakala seorang perempuan yang dipercayai adik angkat mangsa berusia 21 tahun. Borongan suspek yang ketiga lelaki tersebut adalah kawan. Di mana mereka ini duduk berhampiran. Dan apa ni, suspek ini menjalankan perniagaan basuh kereta. Dan mereka ni kawan lama. Rumah mangsa pun berdekatan dengan rumah dengan tempat mereka memberi apa ni perniagaan mereka dan selalu berjumpa lah. Jika ada masa lapang tu mereka selalu duduk bersama-sama dan sebagainya. Polis turut merampas sehelai seluar berwarna hijau dan baju lengan panjang yang masih mempunyai kesan darah serta 3 telefon bimbit pelbagai jenama milik suspek. Sehingga kini, ketiga-tiga suspek disambung reman sehingga 4 Mac 2023, manakala seorang suspek wanita pula ditahan reman sehingga 28 Februari 2023. Kes disiasat mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan kerana membunuh. Laporan Arisha Kalim, 999. Tindakan sekumpulan remaja merosakkan harta benda sekolah mengundang padah apabila identiti mereka telah pun dikenal pasti. Kejadian di Nibong Tebal, Pulau Pinang itu membuka tirai rangkuman kejadian jenayah seminggu 1999. Susulan video tular pelajar bertindak merosakkan harta benda sekolah baru-baru ini, identiti pelajar berkenaan telah dikenal pasti. Kumpulan pelajar terbabit telah dipanggil oleh pihak sekolah bagi membantu siasatan kejadian. Kementerian Pendidikan mengesahkan kini sedang melaksanakan program intervensi khususnya memberi khidmat kaunseling terhadap semua pelajar terbabit. Seorang isteri bersama seorang lelaki warga India didakwa di Mahkamah Majistret atas pertuduhan membunuh suami wanita itu 2 tahun lepas. Lachami Devi, 23 tahun juga warga India dan Varun Kumar, 30 tahun didakwa bersama-sama membunuh Arshdeep Singh, 25 tahun di sebuah rumah kebajikan orang tua di Subang Hill, Subang Jaya pada 1.30 pagi, 31 Oktober 2021. Mereka didakwa mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan dan dibaca bersama Seksyen 34 Kanun Keseksaan yang membawakan hukuman mati jika sabit kesalahan.
Sindiket pernikahan ekspres yang mengenakan bayaran sebanyak RM450 akhirnya tumpas susulan penahanan suami isteri etnik Rohingya dan warga Indonesia dalam serbuan di sebuah rumah di kampung Pulau Senang Semabuk. Menurut pengarah Jabatan Agama Islam Melaka, Datuk Cik Syukri Cik Mat, hasil soal siasat mendapati lelaki Rohingya itu mengaku telah bernikah dengan pasangannya di rumah mereka pada tahun 2018. Dokumen dan sijil nikah dipercayai palsu dan tidak dikeluarkan oleh Jabatan Agama Islam Melaka. Pasangan terbabit ditahan mengikut Seksyen 53 Enakmen Kesalahan Syariah Negeri Melaka 1991 kerana bersekedudukan mendatangkan syak. Polis Thailand telah menahan suspek terlibat dalam kes tembak seorang rakyat Malaysia di Betong daerah Yala pada 11 Februari lalu. Bekas isteri mangsa turut ditahan kerana dipercayai terlibat dengan kes itu selain membantu suspek melarikan diri. Suspek ditahan polis di sebuah stesen minyak di daerah Chana selepas 4 hari bersembunyi di Songkla. Manakala, wanita terbabit ditahan di sebuah rumah di Jalan Grand Villa Betong. Mangsa yang berasal dari kampung Padang Tamat, Pengkalan Hulu Perak ditembak pada jarak dekat oleh suspek. Mangsa yang ditembak 3 das di bahagian perut kini mendapatkan rawatan di Hospital Pusat Yala. Seorang lelaki dipercayai pengedar dadah ditahan bersama dadah bernilai lebih RM2 juta di sebuah rumah sewa di Keluang, Johor. Menurut polis, suspek menjadikan rumah sewa sebagai stor penyimpanan sebelum dadah ini diedarkan kepada pengguna. Polis turut merampas 35.74 kg serbuk disyaki ekstasi, 2.25 kg disyaki ketamin, 10,800 biji disyaki pil Aramin 5 dan 4,869 biji disyaki pil ekstasi. Suspek direman selama 7 hari sehingga 23 Februari ini untuk siasatan lanjut mengikut Seksyen 39B Akta Dadah Merbahaya. Selepas 12 hari dilaporkan hilang, mayat anggota komando tentera darat yang dikhuatiri lemas ketika melakukan latihan selaman di perairan Pulau Undan Melaka ditemui di Tanjung Sepat, Banting. Saksikan perinciannya dalam Tragedi 999 minggu ini. Februari 2023, mayat seorang anggota komando tentera darat Lance Corporal Adrian Bintim ditemui terdampar di Pantai Bakau Tanjung Sepat, Selangor selepas 12 hari dilaporkan hilang. Mangsa yang bertugas di unit skuadron Bot Kombatan Regimen 22, Komando Kem Iskandar Mersing Johor dilaporkan hilang sewaktu menjalani latihan selam di kedudukan 0.7 Batu Nautika Barat Daya Pulau Undan pada 7 Februari lalu. Operasi mencari dan menyelamat SAR telah membabitkan pelbagai agensi termasuk Agensi Penguasaan Maritim Malaysia APMM, Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia, Polis Diraja Malaysia PDRM serta Pasukan Penyelam Penyelamat Angkatan Pertahanan Awam APM. Bantuan turut disertai dari Badan Nasional Pencarian dan Pertolongan Basarnas Indonesia. Bagi mengesan mangsa dengan lebih tepat, operasi pencarian terbabit turut menggunakan sistem pengesan sonar dasar laut dan drone namun gagal memperoleh sebarang petunjuk.
Bagaimanapun, pada Ahad lalu, pengarah Agensi Penguasaan Maritim APMM Melaka dan Negeri Sembilan, Kapten Maritim Iskandar Ishak mengesahkan pihaknya menerima maklumat mengenai penemuan mayat lengkap berpakaian sud penyelam itu daripada orang awam pada jam 10.15 minit pagi. Dengan penemuan mayat pelatih penyelam yang berusia 25 tahun itu, operasi SAR ditamatkan serta-merta pada jam 2.30 minit petang. Sementara itu, sebuah rumah panjang di Rumah Dangat Ansi, Sungai Kawi, Bintangor hangus dijela api pada 14 Februari lalu. Difahamkan, sebanyak 16 pintu musnah terbakar daripada jumlah keseluruhan rumah panjang tersebut yang memiliki 34 pintu. Menurut Ketua Balai Bomba dan Penyelamat BBP Bintangor Penolong Penguasa Bomba Nicholas Belulin, kebakaran bermula daripada salah satu bilik pintu rumah panjang tersebut sebelum merebak ke bilik yang lain. Bagaimanapun, tindakan pantas dan kecekapan anggota bomba mengawal kebakaran berjaya menyelamatkan separuh bangunan rumah panjang terbabit. Kejadian dikatakan berlaku semasa kebanyakan penghuni tiada di rumah mengakibatkan mereka tidak sempat menyelamatkan harta benda masing-masing. Justeru itu, seramai 157 penduduk terjejas dalam insiden kebakaran yang berlaku kira-kira jam 9.30 minit pagi itu. Namun, tiada sebarang kecederaan mahupun kemalangan jiwa yang dilaporkan. Keluarga berdepan detik cemas apabila rumah mereka di Taman Petaling Kelang diceroboh sekumpulan penyamun bertopeng dan bersenjata tajam kira-kira jam 1 tengah hari. Video kejadian sempat dirakam oleh jiran mangsa dan menjadi tular di media sosial, mencecah lebih 600,000 jumlah tontonan. Kumpulan penjenayah itu dilaporkan telah mengikat tangan dan menutup mulut penghuni rumah berkenaan sebelum mengurung mereka di dalam sebuah bilik. Seorang wanita berusia 45 tahun mengalami kecederaan di bahagian hidung dan kepala akibat dipukul dan ditendang oleh suspek. Pandangan saya, kalau saya sebagai jiran, saya akan buat rakaman dan bagi kepada pihak kuasa lah untuk boleh. Sebab kita sebagai jiran, kena rasa saling bantu-membantu. Kalau saya tidak akan buat tindakan sendirilah sebab dia boleh membahayakan diri kita juga. Nyawa kita boleh, kita pun boleh terancamlah. Bagi saya satu lagi, kalau untuk barang-barang kemas atau barang-barang berharga, duit ke apa ke, perlulah kita simpan dalam tempat selamat supaya tidak ada perkara yang tidak ingin berlaku seperti inilah. Sebagai jiran, saya rasa saya perlu untuk membuat report, membuat panggilan kepada pihak berkuasa seperti polis
tentang kejadian yang berlaku. Rekod untuk bukti saja, tapi kita perlukan pihak penguasa untuk membantu. Kita perlu awasi pergerakan kita. Kita perlu sentiasa bersederhana dalam berpakaian, jangan menunjuk kemewahan atau seperti memakai gelang perhiasan yang mahal. Kita senang menjadi target kepada orang-orang jahat. Dalam kejadian itu, suspek telah memberikan wang tunai RM4,000, 5 telefon bimbit dan barangan kemas dianggarkan bernilai RM20,000. Senario jenayah pecah rumah membabitkan kumpulan penyamun bersenjata itu turut mendapat perhatian Naib Pengerusi Kanan Yayasan Pencegahan Jenayah Malaysia, Datuk Sri Wira Ayub Yaakob. Jadi pecah rumah ni sangat easy sebenarnya. Jadi tanpa pula di kawasan perumahan begini kan. Ada neighborhood ada sebagainya kan, ada keadaan lalu lintas juga. Sudah tentu mereka dah buat riki sebelum ni kan kawasan-kawasan itu untuk jadikan sasaran. Dan sudah tentulah dia dah mengetahui sikit sebanyak tentang apa yang mereka boleh perlahi daripada tindakan mereka ini. Dia cannot simply go to any house dan sudahnya balik kosong kan. Satu keparanya dalam kes seperti ini, siang hari, broad daylight, dalam kawasan perumahan yang agak sesak, saya tengok kawasan perumahan itu. Jadi mana dia saudari, jadi mana dia sudah tentu. Jadi mengapa rumah ini? Dia sudah tentu mereka dah buat perancangan ya, dan mereka dah berkumpulan. Jadi kalau ada elemen of force, dia dah turn daripada ordinary theft ataupun housebreaking and theft kepada robbery. Kalau lebih daripada 5 orang itu, dia bukan gang robbery. Dan gunakan pula ada senjata api. Jadi armed robbery. Kalau ini kalau kita biarkan, jadi ini akan creating fear. Jadi yang penting pada kita, kita peranan bukan sahaja pihak polis lah, semua agensi termasuk di NGO macam kita MCPF ni, ialah kita to create awareness dalam community supaya to bring down the feeling of fear. Sebaliknya kita tingkatkan the feeling of safe. Kenderaan yang dinaiki kumpulan penjenayah itu ditinggalkan di sebuah lorong kawasan perumahan di Taman Desa Wan Klang dan hasil semakan mendapati suspek menggunakan nombor pendaftaran kereta yang palsu dan barang kes turut ditemukan dalam kenderaan terbabit. Komuniti ini penting. Kita jangan serah pada pihak kuasa. Komuniti dulu kita dah bergerakkan. Awareness dan sebagainya kita buat dan ada kita punya unit-unit di dalam community sendiri. Dulu kita ada neighborhood watch, go to safety point dan sebagainya. All this initiative ini penting sebagai mereka yang paling hampir dengan sesuatu situasi. So they can be sent there immediate to give whatever response yang sesuai. Tapi what they need to do, yang kita belajar, kita segala sistem dah ada. Cuma kita hendakkan setiap-tiap rumah ni ada menyimpan maklumat-maklumat ini. Kalau kena berlaku, bagaimana nak kontak polis paling cepat? Kita jangan tunggu nak pergi balai polis, tak ada. Kita semua sistem dah. Kes disiasat mengikut Seksyen 394 Kanun Keseksaan kerana melakukan samun sehingga menyebabkan kecederaan. Dan mereka boleh dipenjara sehingga 20 tahun dan denda atau sebatan jika sabit kesalahan. Hasil risikan selama 3 minggu, sebuah perkampungan haram pendatang asing tanpa izin di Cyberjaya berjaya dikesan oleh Jabatan Imigresen. 5 perkampungan kecil dan lebih 100 buah rumah disyaki menjadi tempat persembunyian mereka. Saksikan perinciannya dalam laporan ini disediakan wartawan Haris Farouk Alex. Susulan program rekalibrasi 2.0 terhadap semua pendatang asing tanpa izin di Malaysia dilanjutkan sehingga akhir tahun ini, Jabatan Imigresen Malaysia nekat membasmi perkampungan haram pati yang dikesan semakin bertambah di kawasan rimba. Sebuah perkampungan parti di Cyberjaya berjaya dikesan setelah menerima aduan awam mengenai pergerakan keluar masuk individu yang mencurigakan di kawasan terbabit.
Hasil risikan selama 3 minggu mendapati terdapat hampir 5 perkampungan kecil di penempatan ini. Siapa? Makan siapa? Pelan-pelan. Tadi tak sakit. Tengok-tengok jalan tengah bawah. Rata-rata penduduk di sini adalah pendatang asing tanpa izin yang bekerja di kawasan sekitar Putrajaya dan Cyberjaya. Kaum wanita yang ditahan turut memaklumkan bahawa mereka menjalankan perniagaan kecil-kecilan, membekalkan kuih muih, nasi lemak dan berniaga goreng pisang di kawasan sekitar Putrajaya dan Cyberjaya ini. Jadi kita dapat lihat keadaan kawasan ini yang tidak bersih dan kotor, dan jika mengikut peraturan Kementerian Kesihatan, mereka yang menjalankan perniagaan makanan ini mesti mendapat suntikan terlebih dahulu. Dan mereka ini ternyata tidak mendapat sebarang suntikan, ataupun kita tidak tahu bagaimana keadaan kebersihan makanan-makanan yang mereka hasilkan ini. Operasi yang dijalankan di antara jam 12.30 malam sehingga 3 pagi melibatkan seramai 321 anggota dan pegawai Jabatan Imigresen Malaysia dan dibantu 55 anggota dari Pasukan Gerakan Am KJA, Jabatan Pendaftaran Negara dan Angkatan Pertahanan Awam. Habis masuk jalan-jalan tu. Tak ada lautan sangat. Jalan teruk. Ketika serbuan, beberapa parti turut cuba bersembunyi di sebalik reban ayam di bahagian bawah rumah dan kawasan belukar, semata-mata ingin mengelakkan diri daripada ditahan. Telefon dimatikan ya. Semua telefon dimatikan ya. Penempatan haram yang dibina dalam keadaan sempit dan kotor serta sistem pemparitan yang tidak terurus menyukarkan misi mencari parti yang lolos itu. Namun, ada mendakwa ramai yang telah melarikan diri sebaik menghidu penggerakan masuk pihak berkuasa. Sini banyak orang tapi saya tak tahu mana dia lari. Yalah, pukul berapa lari tadi? Saya tadi tidur. Tidur dekat kongsi saya. Pukul berapa orang kawan-kawan kau lari? Tak tahu. Tak tahu saya, tuan. Lelaki berusia 48 tahun ini antara yang bertanggungjawab menguruskan set generator bagi kegunaan elektrik di perkampungan haram ini. Perkampungan yang terletak antara 3 hingga 4 kilometer dari jalan utama ini turut menyediakan kemudahan seperti surau, kedai runcit dan kedai makan untuk penduduk sekitar. Juga yang menyuruh di dalam hutan belukar. Kawasan ini sukar untuk dikesan oleh imigresen dan mungkin juga oleh agensi lain kerana terletak lebih kurang 3 ke 4 kilometer daripada jalan utama, dan ia terletak di dalam kawasan hutan. Dan kalau kita lihat rumah-rumah ni didirikan di celah-celah pokok ya, di tepi-tepi belukar supaya ia tidak dapat dikesan daripada jalan-jalan utama.
Ketua Pengarah Jabatan Imigresen Malaysia turut mengesahkan setiap perkampungan parti lazimnya didalangi seorang pengutip sewa yang menjaga kawasan tersebut. Kalau berdasarkan kepada pengalaman sebelum ini, ada ketua di sini yang mana ketua ini akan bertindak untuk mengutip wang sewa. Dan wang sewa ini akan dibayar kepada pihak-pihak tertentu. Jabatan Imigresen Malaysia akan mendapatkan kerjasama bersama pihak berkuasa tempatan, PBT, bagi memusnahkan segala binaan haram yang didirikan di kawasan penempatan ini. Ini memastikan kawasan ini tidak didiami pula oleh warga negara yang lain selepas penghuni yang ada ini ditahan. Kami akan mendapatkan kerjasama daripada pihak berkuasa tempatan seperti mana dalam operasi yang dijalankan dinilai baru-baru ini. Dua hari selepas itu, kawasan berkenaan telah pun dimusnahkan dan pendekatan yang sama akan digunakan untuk perkampungan ini. Seramai 56 orang pendatang asing tanpa izin yang berusia di antara 16 hingga 70 tahun berjaya ditahan atas pelbagai kesalahan di bawah Akta Immigration. Kesemua yang ditahan akan disiasat ikut Seksyen 15 dan Seksyen 6 Akta Immigration 1999 Palak 63 dan Peraturan Immigration 1963. Operasi tamat pada jam 3 pagi. Terima kasih kerana bersama kami sehingga ke penghujung rancangan. Jangan lupa untuk terus menyalurkan sebarang berita kejadian jenayah menerusi email, Facebook dan juga Instagram rasmi 999 seperti tertera. Dengan itu, kita jumpa lagi di minggu hadapan. Saya Sofia Nur Solihatun, mewakili tim penerbitan 999 mengucapkan Assalamualaikum dan selamat malam. Ingat, jenayah membawa padah. We'll be right back.